Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat tengah hari. Sahabat lama saya, yang berhormat Saudara Sivakuma, Menteri Sumber Manusia, yang berbahagia Datuk Nur Azmi Dirun, Ketua Setiausaha Kementerian Ekonomi, Tuan Haji Zaid Ismail, Timbalan Ketua Pengarah MPC, yang berusaha teknologis Dr. Muhammad Yusof Bakar, Timbalan Ketua Pengarah Jabatan Pembangunan Kemahiran, pimpinan-pimpinan daripada Kementerian Ekonomi, Kementerian Sumber Manusia, daripada agensi-agensi yang terbabit, daripada tiga agensi utama, daripada MPC, daripada JPK, daripada Kementerian Ekonomi dan Kementerian Sumber Manusia, wakil-wakil industri, saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Hari ini mungkin nampak pelik kerana selalunya seorang menteri datang ke program pelancaran. Tapi kebelakangan ini, terutamanya kalau rakan media perhatikan, banyak juga program ataupun inisiatif kerajaan yang melibatkan 2-3 kementerian. Sebab itu ada kadang-kadang 2-3 menteri datang. Ini bukan sebab kami berebut kerja. Sebab orang selalu tanya saya, kadang-kadang saya jadi Menteri Pertanian sekejap. Kadang-kadang saya menjadi Menteri Sumber Manusia lah pula. Ini adalah contoh bagaimana untuk kita menyelesaikan masalah pokok dalam negara, ia bukan lagi soal bidang tugas kementerian atau agensi masing-masing secara silo. Untuk kita menyelesaikan masalah pokok negara, kita memerlukan penglibatan semua pihak yang selalu diulang sebagai one whole nation approach. Jadi, majlis pada hari ini walaupun nampak kecil, tapi ia sebenarnya memberi bayangan bagaimana berbezanya pendekatan yang diambil oleh pentadbiran ini dalam menyelesaikan masalah. Today hits a few first. Pertama, pada pandangan saya, ini adalah satu program ataupun inisiatif yang pertama yang kita lihat apa yang telah diusahakan dengan baik oleh agensi-agensi dan program kerajaan sebelum ini yang kita boleh perbaiki lagi untuk disesuaikan dengan keperluan semasa. Kedua, ini juga inisiatif antara yang pertama yang mempamerkan penglibatan semua pihak. Kementerian-kementerian yang berbeza, agensi yang berbeza, penglibatan pihak industri dan telah diuji pelaksanaannya di peringkat industri terlebih dahulu. Kemudian setelah nampak ada keberkesanan, diangkat menjadi pada skala nasional seperti yang kita akan lancarkan pada hari ini. Dan yang ketiga, the first, ialah bagaimana kita mengambil pendekatan bersepadu untuk kita menyelesaikan masalah struktur ekonomi negara. Sebab itu saya ada kat sini. Sebab salah satu daripada cabaran utama ekonomi negara kita, seperti yang YB Sivakuma sebut tadi, dia bukan sangat soal pelaburan atau soal duit. It's about talent. Jadi bila kita bercakap dengan pelabur ataupun dengan syarikat usahawan kita sendiri, daripada yang besar sampai yang kecil, cabaran utama ialah mendapatkan pekerja. Dan kalau di peringkat yang lebih atas itu mendapatkan pekerja dengan kemahiran yang diperlukan. Kalau di peringkat teknikal, terutamanya industri pembuatan dan perkilangan, masalahnya bukan gaji sebenarnya. Masalahnya ialah kerana seperti yang YB Sivakuma sebut tadi, masyarakat kita telah melihat kerjaya di dalam industri pembuatan dan perkilangan ini sebagai kerjaya pilihan terakhir. Jadi bila mereka menyertainya, selalunya itu adalah kerjaya sementara sebelum mereka melompat.
Jadi sesiapa yang menguruskan apa-apa perniagaan, mereka sanggup membayar pada harga yang berpatutan ataupun lebih mahal, tapi dengan syarat bahawa pekerja itu akan kekal untuk satu tempoh yang munasabah. Kalau tiap-tiap 3 bulan orang bertukar kerja, macam mana kita nak? How do we run our factories and how do we meet global orders, kan? Dan itu sebenarnya salah satu punca kenapa kita bergantung kepada tenaga asing. Terutamanya dalam keadaan sekarang yang mana gaji sebenarnya tidak lagi banyak berbeza. Malah dalam beberapa keadaan, gaji yang ditanggung majikan untuk menggaji pekerja asing sebenarnya lebih mahal daripada pekerja tempatan. Kos bukan lagi jadi isu. Isunya ialah macam mana kerajaan memastikan kita boleh memenuhi permintaan daripada industri untuk ada satu kumpulan tenaga kerja teknikal yang kekal dan membangunkan kerjaya mereka dalam bidang teknikal itu. Jadi ini permasalahan ekonomi yang menjadi tanggungjawab bersama. Tanggungjawab kementerian saya dan juga tanggungjawab Kementerian Sumber Manusia, dan ia juga melibatkan MPC di bawah MITI kerana MPC bersama-sama dengan Kementerian Ekonomi adalah penghubung di antara sektor awam dan sektor swasta. Jadi itu latar belakangnya. Pada ketika yang sama juga, kita perlu mengambil kira beberapa perubahan generasi. Pertama, kita tahu bahawa golongan muda yang disebut Gen Z, Millennial sekarang ni kan, memang ada kecenderungan untuk lebih cepat mula bekerja kerana if you can earn, why not earn as fast as possible? It's common sense. Dan ini bukan benda yang kita nak bergaduh dengan generasi muda. This is a fact that people want to start earning earlier. Jadi negara berdepan dengan beberapa perkara yang kalau dilihat secara makro dan tidak ada tindak balas dasar daripada kerajaan dan industri, bermakna bukan sahaja minat di dalam STEM semakin menurun, ia juga bermakna tenaga kerja kita di dalam bidang teknikal akan berkurangan. Jumlah lepasan sekolah yang akan memasuki aliran teknikal dan TVET juga akan berkurangan. Jadi sebab itu kita perlu mencari jalan untuk kita menggalakkan seberapa ramai daripada lepasan sekolah terutamanya, dan pada masa yang sama kita juga ada golongan rentan yang besar yang boleh menjadi tenaga kerja kerana ia akan menjadi satu program nasional yang menyelesaikan beberapa masalah sekaligus. Dan di masa yang akan datang, kalau kita berjaya laksanakan perkara ini, ia juga bermakna Malaysia sekarang ada pilihan kepada lepasan sekolah, sama ada mereka mengambil jalan pendidikan tinggi konvensional dengan pergi ke institusi pengajian tinggi atau latihan selepas sekolah seperti yang kita warisi daripada pendidikan yang kita ada sekarang, ataupun kita boleh mula membangunkan secara selari, in parallel, satu sistem pendidikan tinggi yang berasaskan kemahiran dan teknikal seperti mana yang kita sebut diamalkan di negara-negara Eropah seperti Jerman, Perancis dan lain-lain. Orang selalu sebut, kenapa tak buat macam Jerman? Dia tak payah pergi universiti, dia pergi belajar semua. Because it's also a chicken and egg issue. You cannot create the demand for it unless there is a pool for it. Once you have a sizable pool of people who have taken the route for technical learning and certification, then there will never be a demand for it. And to expect a university to roll out programs like that and wait for the gestation period for it to be scaled up, anyone will tell you is
Why bother? Because I have long queues of people coming to my faculty kan. Jadi dalam keseluruhan perspektif inilah yang kita lancarkan dan skalakan apa yang bermula di peringkat kerjasama sektor awam dan swasta sebagai academy in factory, and then we tested it with the first 10 companies, and we are confident that we can scale up to the current level of 200 companies and more. And if it works in the next 6-7 months, we can even scale it up a lot more kan. Jadi apa beza yang ada sekarang dengan yang telah dilaksanakan? Bagaimana kita ambil program sedia ada di bawah JPK untuk diskalakan di peringkat industri? Program sedia ada JPK ialah berasaskan apprenticeship. Maksudnya dia jadi apprentice, kemudian dilatih dan ada insentif dan sebagainya. Kita gunakan kekuatan yang ada di JPK itu dan juga hubungan industri yang ada melalui MPC dan keperluan dasar untuk kita menambah baik pasaran buruh kita, dan dasar itu dikoordinasikan di peringkat Kementerian Sumber Manusia dan juga Kementerian Ekonomi. Maka kita membuat tawaran terbuka kepada industri bahawa industri sekarang boleh mengambil pekerja terus, melatih mereka mengikut kesesuaian silibus dan juga keperluan teknikal untuk operasi mereka, tetapi pada masa yang sama sekiranya mereka memerlukan keperluan yang telah ditetapkan oleh JPK, maka mereka dilesenkan untuk memberikan sijil SKM, sijil kemahiran Malaysia, selepas memenuhi tempoh latihan dan kemahiran tertentu. Ini bermakna daripada kapasiti TVET sedia ada, kita akan dapat melipat gali gandakan kapasiti latihan TVET dalam negara kita, dan pada masa yang sama industri juga akan dapat insya-Allah mula menggantikan pekerja-pekerja asing dengan pekerja-pekerja tempatan. Kepada pekerja pula, kita sekarang melalui program Akademi in Industri ini memenuhi keperluan generasi sekarang, iaitu mereka yang sudah melepasi SPM atau lepasan sekolah. Mereka boleh memilih untuk terus menyertai bidang pekerjaan, mendapat pendapatan, bekerja dan dilatih, kerana di akhir 18 bulan mereka kini ada sijil kemahiran, dan daripada sijil, daripada satu peringkat ke satu peringkat, mereka boleh terus membangun di dalam kerjaya teknikal itu sehinggalah mereka mencapai diploma, dan insya-Allah di peringkat seterusnya kita boleh mulakan seperti yang saya sebut tadi, aliran teknikal sehingga ke peringkat ijazah. So I think, you know, as much as this is a low-key event, and YB Siva, I think, knows me well enough that the lower, the smaller the event, more low-key it is. Actually, it is better, because let the results speak for itself in 6-7 months' time. And that's the best policy making that we can do. Otherwise, we spend so much time planning and event management, and then 6-7 months later fall short of the expectation, which we want to avoid. Kan? Jadi di kesempatan ini saya nak ucapkan terima kasih kepada beberapa pihak yang telah bertungkus lumus secara senyap-senyap di dalam tempoh 6-7 bulan yang lepas pun. Pertama, kepada Pemudah dan MPC yang bekerjasama rapat dengan kementerian saya dan Kementerian Sumber Manusia untuk membangunkan program ini bersama-sama dengan JPK dan industri. The timeline was very short and very challenging, but they pull it off. Jadi terima kasih. Terima kasih juga kepada Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK. Sama juga, saya bagi a very stretch target.
that within 2 months, you have to certify at least 200 companies. Because if we don't reach the scale, then we will never be able to move the needle. And without moving the needle, it remains a concept. People need to feel that it's making a difference. Jadi Alhamdulillah, JPK rose to the occasion dan saya dimaklumkan tadi, insyaAllah kita telah pun melepasi 200 syarikat yang sekarang ini diberikan otonomi untuk mensijilkan pekerja-pekerja mereka. Terima kasih juga terutamanya kepada rakan-rakan industri. Kita bermula dengan 10 syarikat pertama. Sekarang kita sudah melepasi 200 and this process will continue because I'm convinced that the industry sees the value for it. We've been talking about loosening our dependency on foreign workers for a long while. We will go through many challenges to scale this up. But I think it is a good starting point, and if we remain on the problem long enough and we collaborate on this cause, and I think within a few years, then we can see the fruits of your contribution because you will have a much bigger local talent for technical work. And most importantly as well, you don't have to pinch each other's trained employees and go through the race to the bottom to cannibalize each other's talents. Because, I come from the industry. That's the biggest sore point in industry, that we spend so much time developing our talents, and once they are up to a certain level, then kemudian ada your competitor pinch them. Jadi, I think it's a win-win kepada semua. Jadi insyaAllah, selepas perancangan pada hari ini, kita akan promosikan peluang ini kepada seberapa ramai, dan kita pilih persimpangan tarikh ini awal Ogos ini bukan sebab pilihan raya. Kalau ada orang kata it's because we have to collaborate behind the scene for a while. It took us a few months to come to this stage. It took 2 months for JPK to certify the employers. But most importantly, kerana ini adalah garis masa yang permohonan pelajar-pelajar lepasan sekolah untuk masuk ke IPTA dan IPTS sudah hampir selesai. So, kalau kita buka lebih awal, maknanya pelepasan sekolah tu dia masih lagi ada pilihan. Sekarang ini maksudnya mereka yang sudah pun buat keputusan untuk mengambil aliran teknikal, mereka boleh mula memohon. Jadi laman web itu akan dipromosikan seluasnya selepas ini. Dan setakat ini kita ada sekitar 6,000 orang dalam pangkalan data yang boleh dipadankan dengan kerja di 200 syarikat-syarikat yang memerlukan pekerja teknikal ini. Saya beritahu kepada MPC dan JPK, kepada Kementerian Sumber Manusia, once we announce it, opens up and promote it, expect it to escalate to about 20, 30, 40,000 within a month. Jadi saya harap itu juga akan membuktikan kepada kita rakyat Malaysia, industri, sektor awam, bahawa sebenarnya kita tak ada sangat problem pekerja-pekerja kita tak nak kerja dalam sektor pembuatan dan sebagainya. We just have to tweak our approach slightly differently from time to time to meet their requirements. And I think once there is a sweet spot of what they think is a credible and sustainable career with what we need for a consistent talent pool, then I think we will be able to sustain it for a long time. Jadi dengan itu, Kementerian Ekonomi, tugas saya akhirnya, if you are wondering why I'm here, is also partly because Kementerian Ekonomi bertanggungjawab meluluskan peruntukan, dan that's how we've been able to work very closely with the industry, with the agencies, with different ministries,
because projects of national importance like this has to be funded strategically. And that strategic funding comes from Kementerian Ekonomi from time to time. In the same way, we focus on other key areas like food security, and we develop and fund other agencies to focus on it. Jadi, insyaAllah, dari segi insentif itu akan diumumkan dan kita telah pun tambah baik insentif yang akan ditawarkan melalui Akademi in Industry ini untuk mengambil kira pain points of making this work. Pertama, dari segi attrition rate. Sebab itu kita tahu bahawa membayar secara bulanan tanpa ia dikaitkan dengan sama ada pekerja kekal ke tidak atau disijakan ke tidak, there's a high risk of attrition. Kita juga tahu bahawa untuk pekerja-pekerja, kesan yang utama dari segi kos ialah semasa mereka mula-mula nak berpindah. Mereka nak datang daripada negeri lain semua. Dan syarikat-syarikat ini kebanyakannya di Selangor, Johor, Penang kan. Jadi ramai yang kena berpindah. Jadi allowance perpindahan juga diberikan untuk membantu pelajar-pelajar lepasan sekolah ini mula bertapak dan ada kemudahan. Dan insentif juga dikaitkan dengan kejayaan disijilkan. That you have to stay up to 18 months, and then the incentive is given halfway at 9 months just to make sure that you stay halfway the course, and then the final incentive will be given at the end once you are certified. Along the way, perkiraan kita campur dengan overtime dan sebagainya, lepasan sekolah yang berumur 19, 20 tahun, 18 tahun ini boleh mencapai gaji bersih 2,000 sebulan. And that's a lot better than going to university, you know. Sebab yang pergi universiti kena tanggung PTPTN, kemudian keluar kerja, tak tentu dapat 2,000 sebulan. Ada yang dapat 1,800 dan sebagainya pada umur 23 tahun. Sedangkan lepasan sekolah umur 18 tahun, dia dah boleh dapat 2,000 sebulan. So it is lucrative. I'm confident that it will be taken up because it makes economic sense. And for us to make this worthwhile economically to the employers and also to the school leavers, government will fund this every year to scale it up so that within a few years we will be able to turn around our foreign workers problem. Jadi dengan itu, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada YB Siva, Kementerian Sumber Manusia, kepada JPK, MPC, kepada tim saya di Kementerian Ekonomi. They are not used to doing this, you know. We are the policy planners. We see things from macro, and before this, kita buat polisi lah, korang ikut lah. But I think we have to go down, roll our sleeve, go down, work with as many agencies and industries as possible, and the discipline to approach it from a pilot project, scale it up, and see what are the implementation teething problems, resolve the pain points, and once we reach a certain level, then commit to the funding at the national level. And if we keep doing this, insyaAllah, not only for this problem, we will be able to resolve other problems. Jadi dengan itu, terima kasih banyak-banyak kepada semua yang terlibat. I'm so excited because for once, I really want to see this happening because it really touches a lot of people's lives. It will touch the lives of 20, 30 thousands of families in the next 6 months. And we will give a good chance for those who may not do as well in school for them to catch up and maybe overtake those smart students in school when they were at 17. Saya selalu cakap macam tu because I was a lazy student then. It's always about getting back to those yang rajin dan juga studious. Because I always feel that, you know, there's always opportunities for everyone to overtake and be successful given the right condition and discipline. Jadi, terima kasih sekali lagi. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.